Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada saya dan rakan-rakan. Pada hari ini kami dari kumpulan 26 Seksyen 3 akan membentang pembentangan kami yang bertajuk Lawatan Presiden China dan Pemerkasaan Hubungan Malaysia China. Salam sejahtera. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tajuk pilihan kami iaitu Lawatan Presiden China dan Pemerkasaan Hubungan Malaysia-China. Saya akan membentang bahagian pengenalan. Baiklah, sebagai sebuah negara yang sedang membangun iaitu Malaysia, sentiasa berusaha untuk menjamin kestabilan politik, ekonomi dan sosial bukan sahaja di peringkat domestik tetapi juga antarabangsa. Bagi mencapai matlamat ini, Malaysia mengamalkan dasar rasa luar yang neutral dan berkecuali Pendekatan ini membolehkan Malaysia membina hubungan diplomatik dengan pelbagai negara termasuk kuasa besar dunia tanpa berpihak ke mana-mana pun. Hubungan dua hala Malaysia-China sebenarnya telah bermula seawal tahun 1974 ketika lawatan resmi oleh Perdana Menteri Malaysia kedua iaitu Tun Abdul Razak ke Beijing. Menariknya, Malaysia merupakan negara pertama di rantau Asia Tenggara yang menjalin hubungan rasmi dengan China ketika kebanyakan negara lain masih memikirkan China kerana ideologi komunisnya namun kini China dilihat sebagai rakan strategik yang amat penting bagi Malaysia terutama dalam bidang perdagangan pelaburan dan juga pembangunan ekonomi Malaysia mengambil peluang ini untuk memperkukuh kerjasama ekonomi dan teknologi bersama China sekaligus menyokong hasrat negara untuk menjadi sebuah negara yang maju Hubungan ini diteruskan dengan lawatan resmi Presiden China Xi Jinping ke Malaysia pada April 2025. Sempena ulang tahun ke-50 hubungan diplomatik antara kedua-dua negara ini. Lawatan ini bukan saja sebagai sebuah simbolik tetapi ia juga menandakan kesinambungan hubungan dua hala yang kuku dan saling menguntungkan. Jelas dapat kita lihat bahawa hubungan Malaysia-China mencerminkan komitmen Malaysia untuk menjamin kepentingan nasional secara aman dan juga seimbang dalam sistem antarabangsa. Dengan dasar luar yang berkecuali ini dan juga hubungan strategik yang terus diperkuku, Malaysia berada di landasan yang baik dan terus berkembang sebagai sebuah negara yang stabil dan juga berdaya saing. Daripada hasil kajian, pembentangan ini akan membincangkan tiga objektif. Objektif yang pertama adalah menerangkan teori-teori yang digunakan. Seterusnya adalah menerangkan tentang isi-isi perbincangan. Akhir sekali adalah bagi menerangkan kesan lawatan. Salam sejahtera kepada semua. Sekarang saya akan menerangkan latar belakang lawatan ini berdasarkan hubungan diplomatik antara Malaysia dan China. Hubungan Malaysia dan China telah bermula sejak berabad lalu berdasarkan perdagangan dan perniagaan. Selepas kemerdekaan negara kita, Malaysia telah menjalinkan hubungan diplomatik dengan China pada 31 Mei tahun 1974. Malaysia merupakan negara pertama di Asia Tenggara yang mengiktirafkan Republik Rakyat China. Sejak itu, Hubungan dua hala antara kedua-dua negara terus berkembang melalui pelbagai inisiatif diplomatik dan lawatan rasmi oleh pemimpin tertinggi. Pada tahun 2013, satu langkah penting diambil oleh kedua-dua negara iaitu menandatangani perkongsian strategi komprehensif yang mengukuhkan kerjasama dalam bidang politik, keselamatan dan pembangunan serantau. Malaysia dan China juga aktif bekerjasama dalam pelbagai forum antarabangsa seperti Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, ASEAN dan APEC. Malaysia sentiasa mengamalkan pendekatan yang berkecuali pragmatik dan diplomatik, terutama dalam isu sensitif seperti pertikaian di Laut China Selatan. Walaupun terdapat cabaran seperti persaingan geopolitik, dan kebimbangan terhadap pengaruh China di rantau ini. Kedua-dua negara telah menunjukkan kesediaan untuk menyelesaikan sebarang isu melalui perbincangan dan saluran diplomasi yang berhemat. Justeru, hubungan diplomatik antara China dan Malaysia adalah kukuh, matang dan strategi. Ia bukan sahaja mencerminkan jalinan sejarah yang panjang malah menjanjikan masa depan yang stabil dan sejahtera bagi kedua-dua negara serta rantau Asia secara keseluruhannya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Atika. Saya memegang nombor metrik PB23110240. Saya akan membentangkan 4.0 iaitu konsep teori. Mari kita mulakan dengan teori Li dalam teori hubungan antarabangsa, liberalisme menekankan kepentingan diplomasi dan perdagangan bebas. Pendekatan ini berpendapat bahawa negara-negara harus berusaha untuk saling bergantung dan bekerjasama bukan hanya untuk keuntungan ekonomi tetapi juga untuk memastikan keamanan dan kemakmuran yang berterusan. Dalam konteks hubungan Malaysia China, kita dapat melihat bahawa kedua-dua negara telah lama bekerjasama dalam pelbagai uh, bidang terutamanya dalam perdagangan dan pelaburan. Negara China sebagai kuasa ekonomi terbesar di dunia memberi peluang kepada Malaysia untuk terus berkembang, terutamanya dalam sektor-sektor kritikal seperti tenaga teknologi tinggi dan infrastruktur. Lawatan presidensi pada tahun 2025 dijangka akan menjadi satu lagi momentum penting dalam memperkukuh hubungan dua hala ini. Kita telah menjangkakan beberapa perjanjian baharu yang akan ditandatangani, terutamanya dalam bidang perdagangan, pelaburan dan teknologi yang akan memberi manfaat kepada kedua-dua negara dan memperkukuh keadaan kedudukan ekonomi Malaysia di peringkat global. Seterusnya kita akan melihat kepada teori realisme. Teori dalam hubungan antarabangsa berpendapat bahawa negara bertindak mengikut kepentingan sendiri dengan tujuan utama untuk memastikan keselamatan dan kedaulatan negara. Dalam dunia yang penuh dengan persaingan ge persaingan geopolitik ini Negara-negara sentiasa berusaha untuk mengukuhkan kuasa dan uh, pengaruh mereka kadang-kadang melalui persaingan dengan kuasa besar lain. Dalam kes hubungan Malaysia dengan China, kita dapat melihat bagaimana kedua-dua negara walaupun bekerjasama dalam banyak bidang, tetapi bersaing dalam aspek politik, ketenteraan dan ekonomi. Pada tahun 2025, Malaysia akan terus berada di tengah dengan persaingan geopolitik antara China dan Amerika Syarikat yang berlumba untuk memperluaskan pengaruh mereka di Asia Tenggara. Oleh itu, Malaysia perlu berhati-hati dalam menyeimbangkan hubungan dengan China dan Amerika Syarikat untuk memastikan keselamatan negara dan kedaulatan politiknya terjamin. Walaupun kerjasama dengan China memberi banyak faedah, Malaysia harus bijak dalam mengimbangi kerjasama ini dengan negara-negara lain terutamanya Amerika Syarikat untuk mengelakkan terlalu bergantung pada suatu kuasa besar sahaja. Dengan lawatan uh, presidensi pada tahun 2025, Malaysia akan berpeluang memperkukuh kedudukannya melalui diplomasi yang bijaksana sambil memastikan hubungan dengan kuasa besar lain tidak terjejas konsep uh, ketiga yang kita akan bincangkan adalah teori geoekonomi. Teori ini merujuk kepada penggunaan instrumen ekonomi seperti perdagangan, pelaburan dan pembangunan infrastruktur sebagai uh, alat untuk mencapai matlamat politik uh, dan geopolitik negara. Dalam dalam hubungan antara Malaysia dengan China, pendekatan ini jelas dapat dilihat melalui inisiatif Belt and Road Initiative uh, yang dilancarkan oleh China. BRI adalah satu projek besar yang bertujuan untuk menghubungkan negara-negara melalui rangkaian infrastruktur yang luas termasuk jalan raya, pelabuhan dan rel kereta api. Malaysia merupakan salah satu negara yang mendapat manfaat besar daripada projek ini kerana ianya memberi peluang untuk membangunkan infrastruktur uh, penting yang dapat merangsang pertumbuhan ekonomi negara. Sebagai contoh, projek Two Countries Twin Parks adalah salah satu inisiatif yang bertujuan untuk meningkatkan kerjasama antara Malaysia dengan China dalam pembangunan infrastruktur dan sektor teknologi tinggi. Projek ini bukan sahaja akan meningkatkan katakan kapasiti infrastruktur Malaysia tetapi juga menyediakan peluang pekerjaan yang meluas dan memperkukuh pertumbuhan ekonomi Malaysia. Selain itu, negara China juga menawarkan peluang untuk Malaysia mengakses teknologi canggih dan pengetahuan uh, dalam bidang digital dan industri 4.0. Ini adalah peluang besar bagi Malaysia untuk memperkukuh kedudukannya dalam ekonomi digital dan inovatif secara keseluruhan, lawatan Presiden Xi Jinping pada tahun 2025 dijangka akan memperkukuh hubungan dua hala, dua hala antara negara Malaysia dengan China dalam pelbagai aspek. Melalui penerapan teori liberalisme, realisme dan geoekonomi, kita dapat memahami dengan lebih mendalam bagaimana kedua-dua negara menggunakan kerjasama, ekonomi dan diplomasi strategik untuk mencapai matlamat bersama. Malaysia perlu bijak dalam menyeimbangkan uh, kepentingan ekonomi dan keselamatan negara untuk memastikan kedudukan negara tetap terjamin dalam persaingan global yang semakin sengit. Selain itu, kita perlu memanfaatkan peluang-peluang yang ditawarkan oleh kerjasama dengan negara China, terutama dalam sektor teknologi dan pembangunan infrastruktur, untuk meningkatkan daya saing Malaysia di peringkat global. Dengan strategi yang tepat, Malaysia akan dapat memperkuku kedudukannya sebagai negara strategik di Asia Tenggara. Baik, okay, sekian terima kasih. Itu sahaja daripada saya. Dan seterusnya, saya akan membentangkan topik 5.0 isi perbincangan. Topik 1, 5.1. Tujuan lawatan Presiden Xi Jinping. Jadi, daripada apa yang kita ketahui hasil lawatan Presiden China Xi Jinping ke Malaysia adalah bertujuan bagi mengukuhkan hubungan China, Malaysia dan ASEAN. Selain daripada itu, lawatan tersebut adalah bagi menyokong inisiatif jalur dan laluan. Selain itu juga, tujuan lawatan Presiden Xi Jinping adalah bagi memperkukuh kerjasama antara China dan Malaysia. perkara ini telah pun dimeterai pada 31 dokumen kerjasama. Dan selain daripada itu juga dapat kita ketahui bahawa China akan kekal menjadi rakan dagang terbesar bagi negara Malaysia. Rakan dagang terbesar Malaysia adalah bagi memfokus pelaburan yang berkaitan dengan ECRL, teknologi hijau dan AI. Selain daripada itu, terdapat galakan serta pertukaran pelajar dan budaya antara China dan Malaysia. Dan akhir sekali, tujuan tersebut adalah bagi menyambut 50 tahun hubungan diplomatik antara China dan Malaysia. dan untuk isi seterusnya 5.2 adalah berkaitan dengan hubungan China dengan Malaysia. Hubungan China dengan Malaysia bermula sejak 1974 yang di mana Malaysia merupakan negara ASEAN pertama yang menjalinkan hubungan diplomatik dengan China. Fokus utama perjalinan hubungan diplomatik ini adalah memfokuskan terhadap ekonomi khususnya perdagangan dan pelaburan. Hubungan dua hala diperkukuhkan untuk meningkatkan persefahaman dan kepercayaan antara pemimpin serta memantapkan hubungan politik dan diplomatik. Hubungan dengan China penting untuk mencapai kepentingan nasional serta memberi manfaat ekonomi dari kerjasama dengan kuasa besar. Sebagaimana yang kita ketahui, China merupakan negara kuasa ekonomi dunia yang di mana persahabatan China dengan Malaysia memberi impak positif terutama kepada pembangunan ekonomi negara Malaysia. Hubungan ini tidak pernah akan terhenti sepenuhnya walaupun ada gangguan sementara. Hubungan diplomatik ini antara negara China dengan Malaysia adalah penting demi menjaga kepentingan kebersamaan. Untuk isi perbincangan yang terakhir, 5.3 akan membincangkan mengenai implikasi politik terhadap Malaysia. Daripada lawatan presiden China ke negara Malaysia, terdapat kesan secara langsung kepada projek kerjasama strategik. Projek kerjasama strategik ini adalah bagi memperkukuh hubungan diplomatik dan keselamatan antara Malaysia dan China. Juga terdapat tanda tangan perjanjian politik yang melibatkan hal-hal seperti pelaburan asing, teknologi hijau serta pertukaran budaya. Pengaruh terhadap kestabilan politik dan dasar ekonomi domestik juga terjadi atas lawatan Presiden China ke negara Malaysia. Oleh yang demikian, Malaysia perlu memastikan perjanjian selari dengan kepentingan jangka panjang dan kesejahteraan rakyat melalui lawatan Presiden China ke negara Malaysia serta melalui tanda tangan perjanjian yang dipersetujui Pada aspek keselamatan kerjasama dalam isu geopolitik seperti Laut China akan terjalin Ini bagi penjaga kedaulatan negara sambil mengeratkan hubungan dengan China Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nur Hidayah binti Muhammad Nur akan menerangkan tentang kesan lawatan Presiden China iaitu Presiden Xi Jinping ke Malaysia Kesan yang pertama ialah dari segi ekonomi Penanda tanganan lebih daripada 30 perjanjian kerjasama antara perniagaan dan agensi dari kedua-dua negara Malaysia dijangkakan menerima pelaburan daripada China berbilion ringgit. Pelaburan ini melibatkan pembangunan pertaman perindustrian, pusat data dan projek yang berkaitan dengan ekonomi digital. Seterusnya, daripada hubungan diplomatik pula, Presiden Xi Jinping telah membawa kepada pengumuman pembentukan komuniti berkongsi nasib China-Malaysia Peranan penting Malaysia sebagai negara penghubung dalam ASEAN Sekaligus meningkatkan kedudukan diplomatik Malaysia di peringkat serantau Manakala daripada segi, kesan daripada segi sosial dan pendidikan pula Universiti Malaysia dan China menandatangani kerjasama penyelidikan dalam bidang teknologi seperti kecerdasan buatan yaitu AI, perubahan iklim dan sains kesihatan. Ch China mengumumkan langkah mempermudah proses visa bagi pelancong Malaysia dan menambah penerbangan terus antara kedua-dua negara. Sebagai penutup kepada kajian dunia, Lawatan rasmi Presiden China Xi Jinping ke Malaysia merupakan manifestasi jelas komitmen kedua-dua negara dalam memperkukuh hubungan diplomatik yang telah terjalin sejak sekian lama. Kunjungan ini membawa makna yang sangat signifikan dalam konteks kerjasama serantau dan global yang kian mencabar. Ia bukan sahaja mempererat hubungan antara Malaysia dan China dari aspek ekonomi, politik dan sosial, bahkan turut mencerminkan semangat saling menghormati serta keazaman untuk meneroka peluang pembangunan secara bersama. Antara kesan paling ketara daripada lawatan ini ialah peningkatan potensi pelaburan asing dari China ke Malaysia. Perjanjian strategi yang dimeterai merangkumi sektor-sektor utama seperti ekonomi digital, pembangunan infrastruktur, teknologi hijau dan pendidikan tinggi. Inisiatif sebegini berupaya merangsang pertumbuhan ekonomi negara melalui penciptaan pekerjaan, pemindahan teknologi dan pembangunan kapasiti tempatan, sekaligus mengukuhkan daya saing Malaysia di peringkat global. Meskipun Malaysia menjalinkan hubungan erat dengan kuasa besar seperti China, negara kita tetap berpegang teguh daripada prinsip dasar luar berkecuali. Pendekatan ini menunjuk kematangan diplomatik Malaysia dalam mengekalkan keseimbangan geopolitik tanpa mengabaikan kedaulatan serta kepentingan nasional. Dalam masa yang sama, kerjasama dalam bidang pendidikan dan pendidikan dulu dipertingkat. Pertukaran pelajar dan pembangunan pusat pengajian bersama merupakan langkah penting ke arah pembinaan model insan yang berdaya saing dan berke dan berpengetahuan ber global. Secara keseluruhannya, lawatan bersejarah ini telah memperkukur kedudukan geopolitik Malaysia di rantau ASEAN yang membuktikan keupayaan negara untuk memainkan peranan sebagai jambatan diplomatik antara kuasa besar dan negara membangun. Dengan kerjasama yang mapan dan strategi, hubungan Malaysia dan China dijangka akan terus berkembang serta memberikan manfaat jangka panjang kepada kedua-dua negara dan rantau secara keseluruhan. Sekian terima kasih.